Kira makna kata, dia semayang atas, suami dia semayang bawah. Lagu buat macam surau ni, macam masjid ni. Perempuan semayang atas, lelaki semayang bawah. Dia tak semayang jemaah sekali. Tak lepas. Jangan bohong lah. Jangan bohong lah. Sebab nak bohong apa ni? Quran yang cakap. Ayanda dan bunda muslimin dan muslimat, sejauh mana kita terap Quran dalam keluarga kita, dalam masyarakat kita, dalam sekolah kita, dalam kita kata apa, community kita. Dia maulud sambut, Isra Mikraj sambut, yang ni semua bagus. Siapa tak sambut, saya abang, itu bukan tanda orang beriman. Mesti sambut. Baik, tak apa, tak ada masalah. Tapi bila mai bab Quran, nuzul Quran, dia buat ceramah juga, sambut juga, tapi tak baca. Tak ada rus, tak ada tilawah, tak ada. Buat pertandingan-pertandingan, kawan tu seorang lain baca, yang lain semua tak faham bahasa Arab. Tak ada Quran, tak ada dalam kehidupan kita. Kita dukung budak pun, dukung cucu ke, dukung anak ke, pi tengok budak ke, pi dia tak ada menyanyi Quran lah. Mu'awizatain yang Nabi duk baca sebagai sunnah Nabi, hadis sahih ni, jumpa cucu duk baca mu'awizatain, kul a'udzu birabbin nas, kul a'udzu birabbil falaq, tak ada dah benda ni semua, tak baca dah. Quran tak ada dalam kehidupan. Quran tak ada dalam kehidupan. Ha ni. Tadi saya ingat tak formula mula saya sebut tadi? Pasal apa? Yang mula dia sebut dulu kena ikut susunan dia, betul? Salah satu yang saya nak kongsi tadi, kita baca alhamdulillahi fatiris samawati wal ard. Allah sebut sama dulu baru sebut ard, betul tak? Tak pernah jumpa ayat Allah sebut ard dulu baru sama. Kalau jumpa, Allah akan cerita siap-siap dah, fil ardi wala fis samai wa huwa samiul alim, tu Allah ada cerita dah siap-siap. Tapi semua majoriti Allah sebut apa? As samawati wal ard. Pasal apa? Yang tak ada penghujung langit. Dia cerita besar dulu. Yang tak ada penghujung ni langit. Bumi duduk lagu tu juga lah. Pusing tang mana pun jumpa yang tu juga. Langit. Merata. Langit tu tak kira. Dia muliakan langit dulu. Bila dia mulia langit, baru dia sebut bumi yang kecil. Lagi, yang ni contoh yang sepatutnya saya bagi pagi ni. Tapi tadi Mak Umaydi kata kat saya, sesuatu sampai pukul 9. Kira tu timeline lah, 10 pukul 9. Kan 7.30 kena berhenti lah. 7.45, okay, bagi 15 minit lagi sikit. Boleh, 7.45. Cerita tak ada Nabi. Baru nak mukadimah tadi pasal malaikat main meronda pun tak ada sebut lagi. Dah masuk dah pasal Quran. Jadi saat-saat sebelum nak cerita yang tadi tu, bagi cerita habis buang dulu hadis pasal malaikat yang ronda tadi tu. Kerja malaikat ni dia ronda, dia cari majlis ilmu. Bila dia jumpa majlis ilmu, dia akan duduk dalam majlis ilmu ni. Bila dia duduk ramai-ramai dalam majlis ilmu ni, satu malaikat akan naik jumpa dengan Allah Subhanahu Wa Taala, ketua kumpulan ronda tu. Makna kata kalau masjid Matang Tok Mahat buat, masjid Parik Buntak buat, masjid mana lagi duk kata buat, masjid-masjid ni duk ada, yarhamkallah, masjid-masjid ni duk ada, pakat mai ramai-ramai malaikat merenyut duduk dalam ni. Penuh malaikat duduk dalam ni, merenyut banyak duduk. Keluar satu malaikat yang ketua malaikat tu, dia pergi jumpa dengan Allah. Allah tanya malaikat daripada mana, dia kata dia mai daripada majlis ilmu. Malaikat kata, Allah kata kalau macam tu, apa yang orang dalam majlis ilmu ni buat? Maka malaikat kata, orang yang duduk dalam majlis ilmu ni, mereka membaca Quran, mendengar Quran, berselawat, berzikir dan memuji engkau, macam mana kita nak buat tadilah. Kemudian Allah kata, kalau macam tu orang yang duduk dalam majlis ilmu ni, dia mahu apa? Maka kata malaikat, orang yang duduk dalam majlis ilmu ni, dia mahu satu saja. Dia mahu, dia boleh masuk dalam syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi kalau saya tanya pun, semua orang yang tu lah yang mahu. Kalau lagu tu, dia kata, apa yang orang dalam majlis ilmu ni tak mahu? Maka malaikat kata, orang duduk dalam majlis ilmu ni, dia tak mau satu saja. Dia tak mau untuk masuk dalam neraka Allah Subhanahu Wa Taala. Syurga dia nak masuk, neraka dia tak mau masuk.
Baik Allah, katakanlah macam tu malaikat, tolong beritahu kepada orang yang duduk dalam majlis ilmu ni, Allah bagi kepada dia rahmat dan kasih sayang serta pengampunan daripada Allah Subhanahu wa taala. Allah bagi. Yang ni hadis ni saya baca ni hadis sahih dalam kitab Fadilat Salawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam yang dah diterjemahkan oleh Syekh Muhammad Fuad bin Kamaluddin Al-Maliki, ahli jawatan kuasa fatwa Negeri Sembilan, seorang ulama yang hebat. Ini Allah kata bagi kepada orang duduk dalam majlis ilmu ni rahmat dan kasih sayang dan pengampunan daripada Allah bagi buang kepada mereka. Tapi malaikat kata nanti ada satu condition. Ada satu condition. Apa condition tu? Allah Subhanahu wa taala, malaikat habaq dekat Allah, malaikat kata dalam majlis ilmu ni, yang duk ada dalam majlis ilmu ni tiba-tiba ada satu orang. Yang ni dia punya ni. Ada satu orang duduk dalam majlis ilmu ni, dia ni duk tak duduk tak ada pasal. Majlis-majlis sebelum ni pun bukan kata dia mai pun, tiba-tiba hari ni dia mai. Tapi saya tak kata kat siapa-siapa, ini hadis ni bunyi lagu tu. Oh, dia kata dia ni duk paku orang saja. Bukan duk paku. Ni hadis ni bunyi lagu tu. Maksud kita tak biasa baca hadis, kita jarang dengar. Ni hadis ni Nabi sebut lagu tu. Ada satu orang, dia tak biasa main majlis ilmu, dia tak biasa duduk. Tiba-tiba pagi ni dia terserdik hati dia, dia main duduk. Dan dalam hadis ni Nabi nak describe lelaki ni macam mana. Bukan lelaki lah, individu ni macam mana. Nabi kata apa? Khotta'un. Nabi pakai perkataan tu. Apa dia? Khotta'un. Dia satu orang yang banyak dosa. Dah lah tak biasa main, baru nak main pula. Main pula dalam keadaan banyak dosa ni kawan ni. Dan guru kami Syekh Nuruddin bila dia terjemahkan hadis ni, dia kata apa? Ulama muhaddisin mengatakan lelaki ni dia tak ada lain tak ada bukan, dia mai tu pasal nak menunjuk baju baru aja. Bukan kata kat orang pakai baju baru. Dia tak kata juga kat siapa-siapa hadis ni. Ulama terjemah lagu tu. Makna kata dah lah tak payah mai, lepas tu baru mai, lepas baru mai tu apa semua pula. Kata mai pula dalam keadaan banyak dosa, mai dalam keadaan banyak dosa, mai pula dengan keadaan menunjuk. Makna kata tak ada benda baik duduk dekat dia. Sedangkan tadi Allah kata apa? Bagi rahmat, bagi kasih sayang, bagi pengampunan Allah bagi untuk orang duduk dalam majlis ilmu. Ni untuk orang baik, tak apalah. Dia malaikat tanya lah ni macam mana nak tulis apa dekat dia ni? Apa jawab Tuhan kita yang kata Allah Subhanahu wa taala ni? Allah kata apa? Allah kata, hai malaikat, tolong khabarkan kepada orang yang duduk dalam majlis ilmu dan lelaki tadi tu, individu tadi tu, bahawa mereka semua termasuk lelaki tadi itu, dia boleh rahmat, kasih sayang, pengampunan daripada Allah, sebab yang duduk bersama mereka pasti tidak akan dilalaikan. Baik, kalau kata macam tu, satu orang yang macam ni punya keadaan boleh dapat rahmat dan kasih sayang dan pengampunan daripada Allah. Baik, kalau kata kira-kira kita ni yang memang tahu daripada kemarin, yang memang tahu daripada semalam, yang memang tahu daripada seminggu lepas, kata masjid kita ada kuliah subuh, ada majlis ilmu, ada nak baca Quran, ada nak zikir, ada nak selawat, kita mai duduk dalam intentionally, sengaja kita mai duduk, memang niat nak mai duduk. Soalan dia, apakah kira-kira Allah lupa dekat kita? Tapi tak ada siapa mau duduk dalam majlis ilmu. Tak ramai orang mau duduk dalam majlis ilmu. Bak. Sedangkan Tuhan tak lupa pada tuan-tuan ayah dan bunda yang muslimin dan muslimat yang mai duduk dalam majlis ilmu. Tuhan tak lupa. Mungkin boleh jadi berkat kita duduk-duduk dalam majlis ilmu ni tu yang Allah bagi kita ada zuriat bagus, kerja elok, minta doa dapat, nak yang tu dapat, nak yang ni dapat. Ni pasal duduk dalam majlis ilmu, pasal Tuhan tak pernah lupa dekat orang duduk dalam majlis ilmu. Nampak? Yang ni yang saya nak sebut kata pasal majlis ilmu ni, ajaklah ramai-ramai orang rumah kita tu, individu dalam rumah kita tu, ajak main semua. Dia budak-budak kecil-kecil pun tak apa. Dia rasa sakit dia mengantuk, dia tidur. Dia rasa nak main tanah lapang, tak ada, bagi dia main. Wait, wait, wait kat luar tak apa.
dah memang dia budak. Kami dilatih daripada kecil. Bukan kata didikan kami yang terbaik, bukan. Tapi nak abang kata, yang duk boleh duk duduk, duk jadi lagu apa, yang duk daripada kecil tu. Daripada umur 2-3 tahun tu. Ayah saya bawa kami main duduk tu. Bila kita mengantuk, kita nak tidur apa. Mengaji zaman tu, saya ingat masa apa, 20. Saya, umur saya 27 tahun. Dia 25 tahun yang lalu, 20 tahun yang lalu tu. Saya tahu kalau mengaji ni, saya ingat lagi, boleh ingat lagi. Mengaji lepas sembahyang maghrib tu. Bukan macam zaman lah. Lepas sembahyang maghrib tu, lepas kuliah tu dia bagi sejamnya. Lepas tu pukul 8 dah nak sembahyang isyak dah. Pukul 8:30 nak sembahyang isyak dah. Dulu lepas sembahyang maghrib, bagi kuliah. Lepas kuliah berhenti sembahyang isyak. Lepas sembahyang isyak dia sambung pula. Dia drag sampai bila? Sampai pukul 12 satu pagi. Kami yang mana kecil-kecil, yang mana mengantuk, kami sekali lagi duk main, duk lari kat belakang tu. Adik saya tidur penjuru sana, saya tidur penjuru sini, seorang lagi tidur. Ayah saya sekali lagi kutip, nah, ambil tok. Bukan kata tok balik. Ambil tok, letak. Dia sambung balik mengaji. Bukan balik. Kita tak bawa lah, buat lagi kacau lagi orang. Memanglah dia budak-budak kerja, dia kacau. Dia budak-budak. Dia tak bawa lah. Orang muda, budak remaja nak cari bayar saya, tak jumpa dah dalam ni. Seorang dua berapa kerat lah yang dah. Macam mana matang Tok Mahat nak strong? Orang muda tak nak. Apa sudah terjadi? Tak betul? Ni hadis Nabi semua ni. Nabi kata nak tahu tengok. Ni tengok orang muda, tengok syabab. Tengok macam ni Ikhwanul Muslimin, zaman Hasan Al-Banna apa semua dia sebut. Nak tengok strong tak strong tempat tu, tengok syabab. Tengok orang muda pergi mana. Kalau tak ada, tak ada. Dia tak jadi. Dia kata macam mana nak buat Ustaz? Cakap ni pun bukan nak dengar. Memanglah sebab dia remaja. Remaja makna dia remaja sama dengan cakap tak mau dengar. Memang tu remaja. Habis itu lagu mana? Cuba cari cara bagi dia dengar. Itu tugas orang dewasa. Dewasa sama dengan cari cara macam mana bagi remaja dengar. Bukan kata kira kita sedia kuliah saja, hampa nak main, hampa main, hampa tak main, sudahlah nasib hampa, kami punya tanggungjawab selesai. Jangan. Siapa ajak kata macam tu? Kalau lagu tu baik, Nabi tak payah pergi mana-mana. Duduk dekat Mekah tu, hampa nak main-main rumah aku, hampa tak main, sudah. Aku Nabi, nak pergi cari hampa buat apa? Aku dah memang confirm syurga. Nampak? Tuan, mana ada istilah macam tu? Soalan dia akan tanya dekat kita, hang usaha sejauh mana hang nak bagi dia buat? Sejauh mana hang cari budak-budak ni? Sejauh mana hang bantu masjid? Dia kata, saya main sembahyang jemaah. Hai, main jemaah tu bolehkah hang? Dak ni, manfaat pada orang lain. Tak boleh jawab. Ayana namun muslimin dan muslimat yang saya kasih sekalian, tolong bantu Islam. Kita tahu dah Islam, Allah sebut dalam hadis Qudsi, Allah sebut, Allah kata, kalaulah semua makhluk bersepakat, semua tak kira burung, binatang, manusia apa, kira semua pakat, tak boleh bercakap sama-sama kita orang ni. Kumpul buang semua, jadi orang kata apa, kita kata apa, satu, sepakat membawa berkat tau. Pakat kumpul semua duduk, buat apa? Kita beriman semua kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jangan ada seorang pun yang kufur. Allah kata apa? Sikit pun tak bertambah kekuasaan Allah. Tak ada apa, tak ada manfaat apa pun pada Allah. La yazidu fi khalqihi syai'. Tak ada tambah apa-apa pun pada ciptaan Allah, pada kekuasaan Allah, tak ada. Baik, semua pula yang tadi tu kata, baik kalau macam tu tak salah. Kita semua sepakat kita lawan Allah. La yanqusu fi khalqihi syai'. Tak ada sikit pun tergugat Allah. Cuma Allah bagi kat kita pesan satu je. Rugi siapa yang ketika mana esok Islam menang,
Nabi Isa turun, Imam Mahdi ada, Islam mula naik macam mana Nabi sebut dalam hadis Nabi berkaitan dengan Dajjal, yang Nabi bagi khutbah berkaitan dengan Dajjal. Nabi cerita macam mana yang Nabi cerita dekat kita dalam hadis tu, macam mana ketika zaman tu memang teruk, memang payah, memang kena dengan ujian yang dengan Dajjal mai dia. Nabi kata dunia ni takkan kiamat selagi tak turun 30 ekor Dajjal. Dajjal yang duk buat Dajjal ni tak akan selesai sampai turun 30 ekor. Kalau sekor turun pun dunia propaganda. 30 ekor, tuan-tuan fikir macam mana? Baik, dalam zaman tu, ujung tu nanti akan menang. Nabi Isa AS dengan Imam Mahdi ada akan bawa ajaran seperti mana Nabi SAW bawa. Ketika tu kita duduk tang mana? Keluarga kita duduk tang mana? Tuan-tuan tak rasa seronok lah tengok-tengok yang duk berdiri pegang panji-panji Islam tu, tu dia keturunan kita, anak-anak kita, apa sekom kerabat kita, sepupu sepapat kita. Kita dah tak ada lah tu. Kunci mula dia, kunci nak bawa pergi sana, Quran. Quran, hang tak baca Quran, hang tinggal yang Quran, hang tak pernah belek Quran, hang tak pernah perhati apa ada dalam Quran, rugi. Jangan harap jadi macam tu. Pasal saya tanya, pas tuan-tuan ingat lagi tak peristiwa 9/11 September tu, 9/11 tu, 2001, yang kena langgar, jatuh roboh dua biji dia punya tu kan, dengan Pentagon lah apa semua kan. Selang beberapa hari, bukan tahun, bukan bulan, selang berapa hari, dia kena 11 bulan 9 2001. Selang beberapa hari lepas tu, dalam 20 hari bulan, 21 ke 22, dia ada satu conference besar berkaitan dengan teknologi, berkaitan dengan sains, berkaitan dengan modern science. Bangun satu orang CEO, Chief Executive Officer, apa, Hewlett Packard, HP, perempuan. Dia berdiri dekat rostrum tu, dia nak cakap. Benda ni boleh cari dalam buku dia. Saya tak ingat nama tajuk buku dia, tapi yang saya ingat ujung buku tu nama dia, tajuk apa. Dia ada disebut, dia kata technology, science and what next. What next tu saya ingat lah, yang depan tu dah tak ingat lah. Tapi dia cari buku apa-apa, what next tu dia lah tu. Dalam buku tu dirakam ucapan dia. Dia kata apa? Ni perempuan ni, dia kata apa? Bukan orang Islam. Dia kata, the West is indebted to Islam. Dia guna perkataan is indebted. So, dia past continuous kan? Present continuous kan? Is, ha. Tak apa, cikgu bahasa Inggeris saya dah. Tak takut. Cakap salah boleh tanya. Dia kata, the West is indebted to Islam. The West is indebted mean continuously debting to Islam. Sentiasa akan berhutang budi dengan orang Islam. Tapi orang Islam tak tahu. Orang Islam pula duk pergi hutang budi dengan mereka. Punya teruk. Orang bukan Islam yang cakap. Orang Barat akan sentiasa hutang budi dengan orang Islam. Pasal apa? Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dia cakap pasal modern science. Masa tu orang semua dungu, tak tahu apa. Orang tak boleh terima yang Muhammad kata apa. Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dia kata lepas hang tidur dengan isteri, akan ada satu dekat situ ayam benih. Ayam benih tu akan berubah jadi ketui darah. Dia sebut ketui darah. Lepas ketui darah tu, dia akan jadi tulang. Dia akan tulang tu kena balut dengan daging. Lepas tu baru dia jadi khalqan akhar. Baru jadi macam mana kita duk adalah ni. Bila Muhammad cakap macam tu zaman tu, dia kata apa? Hang gila, hang teruk. Tapi hari ni orang yang sama, bangsa yang sama macam mereka, hari ni bubuh Quran dalam buku mereka. Siapa? Kismo, the embryologist. Bubuh. Pasal betul, bukan salah. In fact, benda yang sebut dalam Quran itu saya kata tadi tu, setiap titik, setiap baris tu. Tapi masa dah tinggal 2 minit je lagi, tak boleh nak cerita dah cikgu. Habis dah, masa dah tamat.
Sana cikgu. 5 minit lagi okey tambah. Ha. Cikgu dengan anak murid dia boleh bagi kelonggaran sikit. Kira tambah 5 minit tu boleh dapat bintang lah nanti. Aina namun muslimin dan muslimat. Pasal perkataan yang tak sepatutnya ada dalam ayat Quran tu, tapi perkataan tu ada dekat situ. Orang putih kata the word was not supposed to be there, but it's there. Perkataan tu tak patut ada dekat situ, tapi dia ada dalam tu. Thumma khalaqna nutfata 'alaqata. Kalimah al-'alaqah dia tak boleh nak refer kepada darah. Tapi Allah bubuh kataan 'alaqah dalam tu untuk refer kepada darah. Tapi perkataan tu sepatutnya tak boleh ada situ. Sebab manusia, kalau kita kata darah manusia, dia akan guna perkataan damun. Kalau darah yang mengalir, damun tu darah beku. Kalau damun yang mengalir, dia kata damun masfuhan. Darah yang mengalir. Kalau darah ketui, damun. Apa kena mengena dengan alaqah? Alaqah tak sepatutnya ada dekat situ. Tapi saya kata tadi, setiap perkataan yang kena ambil kira. Tapi orang Islam sampai lah umur kita, kita tak tahu perkataan tu untuk apa. Orang putih dia dengar pelik, dia terus pergi cari, dia masuk Islam. Orang Islam tak baca Quran, yang tu ikut orang bukan Islam. Jadi lagu macam tak cerdik sikit. Dia kata habis takkan semua orang nak pakai jubah dengan serban. Bukan kata orang Islam pakai jubah dengan serban, Nabi pun pakai baju pagoda. Tapi bukan jenama pagoda lah. Buka kitab Syama'il. Ingat tak hadis Nabi? Nabi pipi-pipi ada seorang lelaki mai dekat dia, lelaki Arab Badui. Dia kata, ya Rasulullah, bukan Arab Badui, maklish. Ada satu orang zaman sahabat mai dekat dia. Mai dekat Nabi, dia kata apa? Ya Rasulullah, hang punya jubah ni cantik lah. Jubah hang ni cantik lah. Aku berkenan lah. Apa Nabi buat? Nabi buka, Nabi bagi dekat dia. Takkan Nabi tak pakai apa kat dalam? Mesti Nabi pakai. Pakai macam lagu kita lah. Baju pagoda singlet kat dalam. Yang ada lengan tu. Yang diperbuat daripada kapas. Singlet lah. Pakai. Bukan suruh pakai jubah serban. Ini salah satu sunnah Nabi. Dia ada beribu lagi sunnah Nabi yang lain. Tak buat. Ayahna namun muslimin dan muslimat. Kalimah alaqah tu makna dia lintah, Syekh. Pacat-pacat. Tapi pacat besar bukan, dia lintah. Yang kurus tu kan, sekali dia isap darah dia jadi gemuk kan. Yang tu lintah. Pacat. Alaqah adalah pacat, Syekh, makna dia. Jadi apa kena mengena lepas bercantumnya anak benih tu menjadi pacat? Cuba terjemah balik sebiji-sebiji. Cuba terjemah balik ayat tu sebiji-sebiji. Harfan bi harfin. Thumma khalaqna nutfata. Selepas kami menciptakan dia, dia menjadi air benih itu bercantum. Thumma khalaqna nutfata 'alaqata. Kemudian air benih itu akan bertukar menjadi lintah, pacat. Ha. Apa kena mengena manusia jadi pacat? Takkan kita pacat dulu? Yang kawan tu kata kita beruk. Si Darwin tu cerdik sangat. Tok dia bukan tok kita. Pacat tu bila dapat dekat si siapa nama? Kismo. Dia tak puas hati. Dia pergi dekat Riyadh. Dia pergi dekat Riyadh, dia tanya ulama-ulama Riyadh, aku ni pakar embryologi. Hampa tolong buat mai sat dekat yang kata Quran ni, yang kata semua benda ada dalam Quran, tolong buat keluar mai dekat kami semua ayat-ayat berkaitan dengan ni benda yang ada dalam perut orang perempuan ni, pasal anak ni. Pasal macam mana budak boleh jadi. Hampa mai kat kami semua. Ulama Riyadh kumpul. Nah, ni dia ayat-ayat dia, hang tengok. Dia dalam Quran ada semua. Dalam Quran ada semua. Siapa cakap benda ni? Tuhan cakap. Ma farratna fi kitabi min syai'. Tak ada satu pun benda yang kami tinggal, semua ada dalam Al-Quran. Surah An-Nisa boleh buka tengok. Dari satu Cina sudah dengar kita kata lagu ni. Dia jumpa dengan guru kita, Datuk Harun Din. Dia kata apa? Tadi you cakap lah, dalam you punya Quran ada semua benda. Kata, dah. Bukan kita kata, Tuhan yang kata. Dia kata kalau macam tu cari nama saya ada dalam tu.
Datuk Harun relax. Orang banyak ilmu. Dia kata, nama hang siapa? Nama saya Yau. Ada? Maliki Yau. Tak, soalan dia ada tak ada? Ada. Ada tak ada? Ada. Mana kata Tuhan tak bohong? Memang mustahil Tuhan berbohong. Wa'ayyazubillah, memang tak ada benda tu. Siapa pernah boleh kata Tuhan berbohong? Wa'adallah la yukhlifullahu wa'adahu walakinna aktharan nasi la ya'lamun. Surah Rum ayat yang ke-6. Janji Allah, Allah tak pernah mungkir janji. Syekh Alaqah ni, bila dia buka dia tengok Alaqah ni makna lintah. Orang Arab kalau pacat dia akan kata tu Alaqah. Jadi apa kena mengenal Alaqah? Dia pi ambil, dia pi scan blueprint pacat, dia scan blueprint apa nama proses yang kedua lepas ayat benih bercantum tu, dia jadi apa? Subhanallah. Benar yang duduk dalam perut tu serupa macam lintah tergantung masa isap darah kita. Syekh, sebab tu orang Islam cerdik. Sebab tu bila Nabi sebut, bila Nabi baca ayat Quran, yang ikut Nabi semua orang cerdik. Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Uthman, Sayyidina Ali, Abdul Rahman bin Auf, Zaid, Ubay, siapa lagi? Zamannya orang buta huruf, mereka ni orang yang cerdik. Mereka ikut Nabi. Kita hari ni, ya Allah, Allah bagi kat kita kecerdikan, pergi jadi tak apa nak cerdik, pergi ikut orang yang tak apa cerdik. Nak buat apa pun nak kena buat macam apa nama kita kata, nak buat apa sikit kena buat ikut style mereka. Bukan salah, saya tak kata salah, tetapi letakkan Quran dengan hadis dulu. Nak motivate orang, nak atasi masalah pelajar, nak atasi masalah masyarakat, tengok Quran kata apa dulu. Tengok Quran kata apa dulu. Hari ayah anda dan mana muslimin dan muslimat, cukuplah perkongsian takat tu. Jadi kalau boleh kongsi lagi, kita kongsi lagi. Kalau dah tak boleh dengar, dah tak apa lah. Yang baik daripada Allah, yang lemah daripada saya. Satu je kesimpulannya. Tolong hidupkan Quran dalam rumah kita, dalam masyarakat kita, dalam sekolah kita, dalam universiti kita, dalam kolej kita, dalam masjid kita sendiri. Tadarus bukan terhad pada bulan Ramadan saja. Awak bulan lain bukan baca Quran kah? Quran tak boleh baca bulan lain kah? Boleh ya. Siapa kata Quran tak boleh baca dalam bulan lain, yang tu yang bid'ah teruk. Oh, bid'ah dalalah. Baca Yasin malam Khamis bukan bid'ah. Hantu baca Quran, bukan baca Bible pun. Mudah-mudahan kita semua dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala insyaallah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ashrah bil Qur'an al-azim sudurana wa yassir bihi umurana wa 'azzim bihi ujurana wa wassi' bihi arzaqana wa nawwir bihi qulubana wa quburana wa qubur abaina ya rabbal alamin. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil wahdina siratakal mustaqim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Minta ampun, minta maaf kalau ada salah dan silap. Malam ni insyaallah saya di Taman Pahujaya. Kalau nak dengar sambungannya, saya sambung ke sana. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.